mendengar rakaman ucapan Menteri Pendidikan, kononnya anak-anaknya termasuk seorang hufaz diharam menggunakan perkataan kafe di rumah. Penularan video mengundang pelbagai reaksi. Tak ketinggalan mereka yang bertindak agresif dengan menuduh peguam syar'i dan anak bekas Presiden Abim itu menolak Al-Quran. Semakan pasukan biar betul mendapati tuduhan terbabit tak berasas. Menurut Menteri Pendidikan, ucapannya diambil di luar konteks. Malah hanya beberapa bahagian daripada video itu dikongsi menyebabkan ia lari daripada maksud sebenar. Hakikatnya, menerusi ucapan pada majlis tertutup itu, beliau menyanggah tindakan pihak tertentu yang mengaitkan mereka yang tidak sealiran dengan label tertentu. Dia pun tak berkat bagi sebab dia menjadi orang kafir. Macam mana kita ada label-label macam tu? Sedangkan tanggungjawab kita adalah untuk menerangkan Islam itu yang lebih cantik, yang lebih baik. Bagi mengelak mainan persepsi terus melarat, laporan polis dibuat. Semua bukti hataran, komen dan mesej peribadi berkaitan isu berkenaan dikumpul untuk tindakan undang-undang. Biarpun berbeza pandangan politik, namun fitnah tak harus jadi mainan, apatah lagi berkaitan isu akidah. Sama seperti jenayah lain, penyebaran fitnah merupakan kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.